alur tu. Nah, tolong bang, tolong. Lemah, kita lemah. Ha. Kita pandai berenang. Wajib kena tolong walaupun basuh baju. Tak tolong dosa. Faham lagi? Kan ada kan kalau kan panggil orang, tolong, tolong. Nah, kalau KL tak tolong KL tak ada tolong. Help me. Help me. KL berani dia. Faham tak? Oh, help me. Muka macam lagu. Kita kata ulama antaranya dalam kitab-kitab fatwa, dalam kitab-kitab soal jawab, Dr. Ahmad Syarbasi, orang Mesir yang menjawab soal jawab agama dalam radio Mesir, ditulis satu buku namanya Yas'alunaka Fiddin, wajib kita tolong. Bila? Kalau kita boleh berenang. Wajib. Kalau kita terjun lemah, tak wajib tolong. Kita wajib kena panggil orang lain, tolong pula. Jadi kalau mu tengok orang puang, memang boleh tolong, mulai juga tak mau tolong, berdosa. Dan kamu disoal di akhirat. Tapi kalau tengok kejadian yang banyak berlaku sehari dua ni, digunakan orang puang untuk minta tolong, bila kita berhenti, dia mari ropok sambung kita, maka kita takut ada kemudaratan, kita lari, tidak berdosa. Tengok wakil, tengok keadaan. Betul tak? Sebab kalau orang lelaki, siapa nak berhenti tolong? Betul tak? Sebab ropang ni orang muda siang. Betul tak? Kalau ayah haji, Tok Siok, umur 83, gohit bersikap, tepuh dengan awek naik skuter. Dua-dua rebah. Awek rebah tindih di skuter. Tok Haji masuk dalam rakam kepala, kaki naik sakut pagar. Orang mana mu tolong dulu? Kerana tengok Pak Haji dia lama dah hidup. Mati pun dah apa. Ni baru hidup pun 18 tahun. Betul tak? Dia gitu. Jadi pak ubah ropang ni walek. Bukan ropang benda lain. Betul tak? Jadi kalau memang sahih dah ropang, memang perlu sungguh, saja jahat kita tak mau tolong, berdosa. Bila? Bila kita mampu tolong dan dia tidak memudaratkan kita. Ada soalan tak? Habis dah.